Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Auda sekarang sedang menyaksikan rancangan Sajian Santai. Seperti biasa, Auda akan ditemani oleh saya Duan dan di sebelah saya ada Chef Nadia. Chef Nadia. Untuk episod kali ini, apa yang akan kita masak? Okey, untuk episod hari ini Tani akan memasak cheesecake. Baking. Okey, cheesecake. Jangan sabar rasanya masak. Jadi kalau cheesecake ni bahan-bahannya pun masih sama juga, tidak payah. Indah, tak payah. Memang senang. Hari ini Tani akan menunjukkan resepi cheesecake paling mudah dan paling simple dan basic. Boleh katakan yang paling cepat lah. Jadi Chef Nat sudah sedia? Sudah. Jadi boleh kita buatnya. Okey. Baiklah Chef Nat. Jadi inilah dia bahan-bahan yang kita akan gunakan. Boleh Chef Nat terangkan para penonton apa saja bahan-bahan yang kita gunakan? Okey, untuk cheesecake ni Tani menggunakan bahan-bahan yang mudah yang ada di rumah. Yang ada. Mungkin sedikitlah saja Tani beli di kedai ya. Kalau ni Tani perlukan cream cheese dengan susu manis. Ni Tani pakai untuk ia punya frosting karang, toppingnya. Dan di sini Tani ada memilih cheddar cheese untuk ia punya topping. Dan kemudian Tani ada cake flour. Bukan tepung biasa, ni cake flour. 3 biji telur yang akan Tani pisahkan ia punya kuning telur dengan putih telur karang. Susu manis, vanilla essence, minyak makan, atau kalau makan pakai minyak macam vegetable oil pun boleh. Dan di sini ada dua mangkuk gula yang diseparatekan. Yang ni untuk sekarang Tani buat ia punya egg whites dan ini untuk ia punya egg yolknya. Pasal ia punya ni ada dua bahagian. Jadi di sini bahan-bahan yang penting lah. Lepas tu kalau kamu kan macam olahkan sendiri resepi ni pun boleh. Jadi bagi kamu paling basic, kamu sendiri tentukan kreativiti kamu untuk diolah-olahkan. Jadi Chef, sebelum kita mulakan Chef, boleh Duan tanya sedikit? Boleh. Kadang-kadang kan ada orang buat cheesecake ni, kadang rasanya masin. Kadang sampai pernah dulu tu Duan buat masin. Macam mana boleh atau? Hari ini Tani menggunakan sedikit saja garam. Tak payah banyak. Artinya Tani tak payah gunakan garam lagi. Jadi boleh katakan minyak ni jadi penggantinya adalah butter. Kalau vanilla essence ni fungsinya dalam kek ni untuk menambahkan lagi baunya, menaikkan lagi baunya dan menambah lagi rasanya. Cuma tu. Okay. Jadi Chef, bahan-bahan sedia. Duan tidak sabar akan merasa. Boleh kita mula? Boleh. Okey. Baiklah Chef, mula-mula apa yang akan kita buat dulu? Okey, mula-mula Tani akan buat dua bahagian. Iaitu satu bahagian yang telur kuning dan satu lagi bahagian yang telur putih. Okey, awal sekali Tani akan pecahkan telur itu dibahagi kepada dua. Di sini. Telur ni Tani bahagi kepada dua. Tani guna telur putihnya. Macam ni ya. Cara-cara senang untuk pecahkan telur. Dan Tani pakai 3 biji telur 2. Dan Tani larikan dulu yang putih telur. Tani fokus arah yang kuning telur. Okey, di sini kuning telur ni Tani masukkan tadi tampung-tampungan ni. Gula yang pertama tadi kan gula tu ada dua bahagian. Gula yang pertama. Tapi kenapa sedikit dia punya apa kadar gulanya berbandingkan yang lain? Pasal yang ni 10 gram saja. Sebenarnya satu resepi ni menggunakan 40 gram. Tapi 30 gram tu lebih kepada putih telur dan 10 gram lebih kepada kuning telur. Dan kemudian Tani masukkan minyak. Minyak ni dalam 15 gram. Masukkan semuanya lah. Masukkan semuanya. Ni pun macam. Dan kemudian Tani boleh masukkan sedikit vanila. Sedikit saja. Okey, pakai lagi untuk Tani punya frosting karang. Jadi inilah hasilnya telurnya. Lepas tu Tani boleh masukkan cake flour yang sediakan tadi. Masukkan saja semua. Masukkan ke semuanya. Bismillah.
Kalau kamu kan buat sponge cake di rumah macam mana, adalah dinasihatkan untuk Tani membuat dengan bersistem ah. Tani buat dulu ia punya kuning telur dan kemudian Tani akan membuat ia punya putih telur. Oh, jadinya kalau sekiranya untuk pembuatan ni, Indah boleh Tani suka-suka hati masuk-masuk sajalah ha. Indah. Tani boleh lihat konsistensinya tu macam tu, jadi Tani kacau. Jadi boleh katakan dia sudah berubah jadi pekat lah. Pekat. Okey, cantik. Tani ketepikan dan Tani fokus lagi arah putih telur. Sebab apa Tani fokus putih telur ni di akhir sekali, kerana putih telur ni orang sensitif kalau Tani beraja. Apa saja yang di touchnya, macam Tani pakai bola ni kah ataupun mixer ni kah, anda boleh ada sedikit pun air. Tani blend ni berperingkat lah. Peringkat pertama, biar ia tu blend dulu sampai ia ada macam buih-buih bubble, dan masukkan gula. Masukkan macam ni. Okey, ada bubble satu. Boleh masukkan gula. Boleh kita masukkan lagi. Masukkan. Tapi memang apa kesemuanya ataupun Sedikit-sedikit. Dan masukkan. Okey. Oleh sebab Tani pakai kuantiti yang sikit, jadi ia caranya kambang tu pun laju. Kalau sekiranya Tani memakai macam 2 ke 3 kali ganda resepi ni, of course lah ia punya apa nama itu? Masanya pun lama memang sedikit. Lambat lah. Hari ini Tani pakai sikit saja. Nampak sudah kambangnya? Mungkin kita boleh nampakkan kepada penonton lah hasil yang telah kita Boleh. yang chef adakan tadi kan. Ni. Okey. Tani boleh lihat hasilnya di rumah. Tani boleh lihat. Kalau kan tahu sama ada ia punya putih telur tu cukup kembang ke Indah, Tani boleh. Indah bubur. Lambung-lambung sudah. Indah. Pikirkan bubur. Sebenarnya bahan-bahannya pun sebenarnya ada lagi satu bahan, iaitu tartar. Tapi tartar tu optional. Tartar tu sama juga untuk membagi sponge cake tu glossy. Tapi Indah payah Tani pakai hari ni. Tani pakai yang basic saja. So Tani lihat sudah. Tani lihat sudah ya orang Indah gugur. So Tani bolehlah campur. Yang tadi Tani kacau tadi lah. Tani campur sikit. Sikit-sikit Tani masukkan Okey. Dapat lihat sini, dapat lihat penonton. Boleh. Tani sini. Okey. Okey, nampak sudah di sini ya. Tani lepas sini dulu. Okey, kemudian Tani akan fold. Ini namanya folding teknik. Folding teknik ni di mana Tani akan mencampur bahan A dengan bahan B yang tadi. Sudah ya cair macam tu, baru Tani boleh masukkan dengan bahan yang tadi. Ini dah lagi Tani pakai, dan Tani masukkan saja. Tani lepas lagi pakai hand mixer tadi tu, dan Tani fold saja. Okey. Jadi ini kacau saja. Kacau saja. Kalau sudah Tani kacau, Tani boleh masukkan ke dalam takir. Takir yang Tani sediakan tadi. Okey. Tani gaul sampai ia lembut. Dan sudah Tani lihat ia lembut, baru Tani boleh transfer, tuangkan ke dalam takir yang disediakan tadi. Takiran ni Tani memilih saiz 7x7 untuk resepi ni yang 3 biji telur. Kemudian Tani masukkan ke dalam oven, dalam masak dalam 180 degree Celsius 15 minit sahaja. Indah batah Indah batah. Pasal ia nada tu kan, ia nada butter, ia nada barang-barang yang macam barat-barat tu. Jadi masaknya tu pun sekejap. Jadi diratakan dulu baru kita masukkan ke oven. Kalau Tani pakai takiran ni, jangan lupa pakai kertas minyak di bawahnya. Itu supaya hilangkan dia punya air bubble yang ada di bawah. Tuan fikir marah. Indah. Ini supaya hilangkan dia punya air bubble. So Tani masukkan ke dalam oven yang sudah dipanaskan 180 dari 15 minit. Masukkan. Panas Lepas ia sudah masak dalam 15 minit,
Tani biarkan dulu sajuk dalam 5 minit sebab ia tidak akan memerlukan masa yang lama. Lepas tu Tani baru tak boleh buat ia punya frosting. Baiklah chef, seterusnya apa yang akan kita buat lagi? Okey, sementara Tani menunggu Tani punya sponge cake masak, apa kata Tani buat ia punya frosting. Di sini Tani ada cream cheese kan. So cream cheese ni Tani pakai cream cheese ni dalam 200 gram. Jadi ini memang sudah sukatannya lah. Memang sukatannya. Dan kemudian Tani masukkan susu manis. Susu manis ni semua Tani masukkan. Dan kemudian Tani masukkan saja semua sekali yang lebih vanilla essence tadi. Lepas tu Tani kacau. Awal-awal Tani pakai sudu dulu dah. Okey, Tani kacau dulu sampai sebati. Jadi ni dah pergi masuk lah ni. Itu akhir sekali. Itu toppingnya. Kalau masuk kan macam air gitu. Oh, benar. Jadi kalau ni memang perlukan pakai wasabi lah. Jadi boleh katakan ke semua tu abang kata memang akan sebati lah. Memang sebati. Rasanya pun sudah dicampurkan sama susu manis tadi, manis lah. Lepas tu sudah Tani siapkan ni dan tunggu masak ni dan tajukkan kejap. Lepas tu Tani baru bagi frosting. Ni pun dah siap. Nampak air punya kata-kata nak tu. Nah, ni pun sudah disajukkan kita hasilnya. Di sini Tani memakai glove sebab Tani kan terbalikkan kek yang disajukkan sudah tadi. Dan longgarkan saja sininya tu. Okey. Lepas tu Tani akan terbalikkan dan Tani potong. Okay. Bismillahirrahmanirrahim. Jadi kita beli itu mesti hati-hati lah. Okay. Sudah. Dan Tani indah. Dan Tani akan bagi 2. Okey. Tani boleh ambil plating. Tani boleh nampak ia punya sponge tu lembut sebab Tani menggunakan teknik tadi telur kuning, telur putih. Itu memang penting. Okey, ini sudah. Ini pakai ya. Di sini Tani boleh platingkan saja terus dengan cream cheese tadi. Cream cheese yang Tani gunakan tadi. Tapi jangan suka lah caranya. Senang kan? Lagipun dia desainnya kan dia span dah. Dan Tani akan tutupkan lagi. Tani pakai yang part yang paling bawah pasal bawah ni kan tadi Ani di atas dan Ani di bawah. Bawahnya ni memang lagi senang untuk Tani shape, untuk Tani bagi decoration. Jadi katakan Ani lebih lembut lah. Sebab kalau di atas tu kulitnya tu boleh macam menghalang Tani untuk mendekor. So Tani pakai bawahnya dan letak saja. Jadi ini tinggal disalutkan saja lagi. Salutkan lagi. Okey, dan Tani boleh bagi cheese yang Tani garut tadi. Cheese ni mana saja kamu Baiklah Chef Nat, inilah dia cheesecake. sudah pun siap. Apa yang menarik di sini kan untuk membuat cheesecake ni tidak payah sebenarnya. Memang simple. Tapi sebelum itu Duan ingin mengucapkan ribuan terima kasih kepada Chef Sama-sama. Nat kerana sudi hadir di episod kali ini. Dan untuk Auda di luar sana, nantikan kami di lain episod bersama saya Duan dan Nadia dalam rancangan Sajian Santai. Assalamualaikum. Bye.